Okay, assalamualaikum and hi everyone. Today in this session, I'm gonna talk about the uh, the magnetic field, which is the magnetic field belongs to the subtopic of one point three, uh, which is the magnetic field and magnetic circuit. So I will be discussing on the magnetic field first, and then later after that, uh, we will talk about more on the magnetic circuit. Okay, so magnetic field. is the fundamental mechanism in which the energy is converted. The energy conversion. Uh, when we talk about energy conversion, we need that uh, for the case of motor, generator and transformer, for example, motor and generator, it is about uh, conversion from electrical to mechanical and also the other way around, which is from mechanical to electrical energy. That is how motor or generator works. So that motor, generator, and transformer are the electrical devices that works under the fundamental of uh, magnetic field, the induction uh, of magnetic field, uh, magnetic induction. So there are four basic principles on how the magnetic field are used in these devices. Basic principles that describe the fundamental concept, a working concept. Of the motor, generator, and transformer. That four basic uh, principle as follows which is the first one is a current carrying wire produce a magnetic field in the area around it. Okay, the current carrying wire, when we talk about the current carrying wire, uh, it is about a wire that we supply with the current. The wire, like this, for example, if I supply the current to this wire, Okay, what happened is, uh, it will produce the magnetic field around that wire. Okay, so that is the first concept. Okay, the second concept is a time-changing magnetic field induce a voltage in a coil of wire. Coil of wire, not, not wire, straight wire like this. This is now about a coil of wire, the coil. The coil, huh? gelong, huh? The coil of wire, if it passes through that coil, maksudnya, uh, kita pegang magnet, kita pegang magnet, kita dekatkan magnet itu kepada coil of wire. Bila kita dekatkan, maknanya kita gerakkan magnet, meaning that we try to change the magnetic field, huh? d 5 over dt lah, okay? We try to change the magnetic field yang berubah dan kita dekatkan pada gelung apa yang berlaku adalah dalam gelong tersebut dia akan membentuk ataupun menghasilkan magnetic field atau sorry dia akan menghasilkan voltan ataupun voltage lah voltage will be induced when we approach a time changing magnetic field to a coil okay so that is actually the concept of transformer okay transformer action lah so that is how transformers work number three A uh, current-carrying wire in the presence of a magnetic field has a force induced on it. Current-carrying wire. Now, okay, very similar to the first concept, but now, I have that wire, that wire, okay? This wire is carrying current. There is current inside this wire, and this wire is now placed in the, ma in, in the magnetic field. For example, I place this uh, wire in between the north pole and the south pole of the magnet. Okay? Okay? So meaning that I put this wire inside the magnetic field. What happen? Okay? When I put this current carrying wire inside the magnetic field, it will experience some some force. Okay? Kalau lah saya letak kat atas tangan saya ni dan sekitar ni ada magnetic field, okay? Apa yang berlaku dia akan bergerak bergerak disebabkan oleh ada daya yang bertindak pada wayar tersebut. Itu adalah konsep bagi motor action. Tetapi uh, itu konsep saja sebenarnya motor action ini kita kena faham berkenaan dengan RMF lah, rotating magnetic field baru kita lebih-lebih faham uh, macam mana motor itu berfungsi. Untuk yang keempat, okay. A moving wire in the presence of a magnetic field has a voltage induced in it. Okay? Untuk yang keempat ni, konsep bagi generator. Okay? Uh, yang berlawanan kepada konsep bagi motor lah. Uh, untuk yang keempat ni sebenarnya, saya ada wire tetapi tak ada current pun yang melalui wire ini. Yang apa yang saya buat adalah uh, saya gerakkan wire ni, sorry. Betul-betul. Uh, saya gerakkan wire ni dalam Medan magnet. Okay. Ada north pole, south pole. Okay. Uh, north pole, south pole. Saya tak letak wire yang uh, ada current. Tetapi wire ni sebenarnya, saya gerakkan dia. Saya gerakkan dia. Apa yang berlaku across the terminal of this wire, daripada atas ke bawah ni, ada voltan. Ada, ada potential. Voltage potential. Ataupun, voltage will be induced across this wire. Because, saya gerakkan dia dengan halaju tertentulah. tertentu lah. Ha, itu adalah konsep bagi generator action iaitu nombor 4. So, 1, 2, 3, 4, saya akan describe lebih detail lagi lah dalam next slides. Ha. Okay, the first one, I'm going to talk about the current carrying wire that, that, that will produce the magnetic field around it. So, It is actually the concept of Ampere's law. Ini adalah paling asas sekali sebelum kita pergi kepada motor, generator dan juga transformer. Paling asas sekali kita perlu bercakap berkenaan dengan Ampere's law. So saya rasa dalam electromagnetism ataupun electric and magnetic courses that you have done before, uh, you have gone through the uh, this concept, right? The Ampere's law. Okay, saya rasa uh, kita semua uh, dah dah faham sebenarnya. Ini adalah uh, revision sahaja berkenaan dengan Ampere's Law. So, maksudnya tadi, organ kata maknanya satning. Okay, <laughs> okay. current ni kita lalukan pada wire. Apa yang berlaku adalah dia akan menghasilkan medan magnet di sekeliling dia. Di sekeliling dia, it's like a ring lah. Dia macam satu ring lah. Eh. Macam planet, eh planet Zuhal itu, kat, kat luar dia ada ring kan? Dia ada ring macam tu kan? Dari, uh, paling jauh tu, dia punya medan tu laga, lagi, lagi kurang lah dia punya dari segi kekuatan dia. Makin dekat, ring tu makin kuat. Okay? Uh, dia macam tu. Dan juga kekuatan medan magnet itu bergantung kepada magnitude of the current lah. Uh, kalau kalau current tu lagi lagi banyak current kita supply, lagi kuatlah medan magnet yang terbentuk. Okey. So basically kita boleh represent Ampere's law menggunakan uh, equation inilah iaitu uh, katalah kita ada nilai current dan kita boleh tentukan kekuatan medan magnet tersebut menggunakan uh, curl integration ataupun kita panggil uh, closely close line integration ya eh? sebab ada ada macam bulat dan juga kat situ eh. Bulat ni maksudnya dia close loop. ah eh? uh, close loop bagi L ni. L tu apa? L tu adalah dia punya path laluan ataupun ring tu lah. Uh, macam kita panggil uh, perimeter ke. Eh? Okey. Uh, laluan. The integration path. Okey. Dikatakan kat sini uh, differential element. Of length along the path of integration, the path of integration dl, differential, uh, differential element of length, uh, length l uh, merujuk kepada uh, length lah, okay? Right, so if you like to understand more uh about ampere's law uh, you can watch this uh, youtube uh, you can follow this youtube link uh, to to watch uh, more about uh, description or explanation about ampere's law okay now uh let us consider the current carrying wire ataupun conductor sama saja kan guna term conductor ataupun wire uh, conductor is a uh, material that can conduct electricity right So conductor means wire lah okay? a current carrying wire ada loop kat sini kita loopkan wire ni ataupun kita wrap around this core this is the ferromagnetic core ha. kita panggil ferromagnetic core apa itu ferromagnetic core nanti akan ada explanation in more detail lah uh, ferromagnetic core ni basically apa kita faham adalah uh, material yang mana Uh, akan menghasilkan magnet apabila kita lalukan kita balutkan dia dan kita lalukan current, dia akan hasilkan magnet dalam dia. Itu masuk core. Huh? The material is prone that is prone to produce mag, uh, magnetic field huh? that that produce flux inside it if we uh, put a current carrying wire around it, huh? like this lah. Okay, so This is the ferromagnetic core. We wrap it around with the conductor like this, and we pass through the current from here to to down, okay, to the bottom lines. Ah, what happen is the flux will be flowing inside this core, okay? Dia akan merentasi core ni, Dia akan ada flux lah, flux. Ah okay akan ada flux yang merentasi satu cross sectional area A dan LC ni sebenarnya mean path length okay mean path maksudnya average path lah uh, katalah kita nak kira berapa jauh dia sebab ni berkaitan dengan length eh in berkaitan dengan differential element of length kan kita kita nak, uh, kita nak nak menggunakan konsep ni so kita perlu tahulah dia punya mean path length eh Which is defined as a uh, LC here. Okay, so itu adalah uh, variables uh, yang terlibat. Uh, current, uh, number of turns N, phi is the flux, uh, cross-sectional area, okay. Then uh, LC which is the mean path length. Okay. So, saya nak tunjukkan uh, dalam handwriting lecture notes ini. Sama sahaja, benda yang sama. Okay. The magnetic field, kita supplykan current. Dan flux ini akan berjalan merentasi uh, ferromagnetic coil itu. Dan LC adalah mean path length. Eh? Dan ferromagnetic material ni contohnya seperti iron, nickel and cobalt. Iron is the best. So far, iron is the best material that can be used as uh, material to untuk membuat transformer. Huh? Okay. So, kali sini, okay, apa yang kita buat adalah kita relatekan dengan Ampere's Law. lah. Kita relatekan dengan Ampere's Law. Maksudnya, sini, uh, menggunakan uh, figure ni tadi, we relate it with the Ampere's Law. Sebenarnya, uh, H is directly proportional to I lah. Okay. H is directly proportional to I. Kenapa? Bila kita increase I, uh, medan magnet akan bertambah kan? Itu Ampere's law tadi. Ah, ha, maksudnya tadi. Bila kita tambah current, H punya magnitude akan bertambah, ha? increase. So kita relatekan H is directly proportional to I and then in this case since this coil of wire has n number of turns. So, current ni sebenarnya dia multiply. Multiply lah. Current magnitude, dia tak berubah. Dia macam, katalah kita bagi 2 amps. Ha? 2 amps alternating current kan. So, 2 amps tu, 2 amps lah. RMS dia. So, 2 amps tu sebenarnya bergantung kepada, uh, katalah kita bagi constant current 2 amps, bergantung kepada number of turns. Ha? Lagi banyak number of turns, lagi banyak lah dia punya MMF itu. Okey, MMF akan terhasil. Magnetic force, magnetomotive force. Okey. So dia bergantung kepada N, number of turn. Kalau kita buat gelung ni sebanyak 100, so 100 kali ganda lah. 100 darat 2 m tadi kan. So dia akan, kita boleh relatekan dengan N, maksudnya H yang terhasil itu berkadar terus dengan I dan juga berkadar terus dengan N. N Kat sini kita tahu LC adalah path of integration. Path of integration maksudnya tadi uh, kita nak nak uh, relatekan dengan tadi yang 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 ni ya dengan equation ni. So kita relatekan kita perlu dapatkan path of integration as well in this case. Okay. So So kat sini I ataupun NI kekuatan current yang kita supply itu kita relatekan dengan closed loop closed line integration of H with respect to DL okey H ni sebenarnya kita katakan H ni boleh dikatakan sebagai constant lah H ni constant meaning that uh, it it doesn't give uh, anything value or to, to the integration itself meaning that uh, since dia constant dia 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 just constant sahaja kita boleh keluarkan dia lah. Kita keluarkan dia. Apa yang tinggal dalam ni bila kita keluarkan H, maknanya kita tinggalkan satu lah. Okay, satu kat sini. Integratekan close loop integration with DL. So, kita integratekan satu, kita dapat L kan? Betul kan? Eh? Kita integrate satu, kita dapat L. Then, kita selesaikan integration ini dengan min pass tadi. Min pass tadi dia bagi sebagai LC. ya, LC. Kita kena kira lah berapa meter ataupun berapa cm kan. Ha, uh, ni, min pass tadi. So, dalam kes ni, ianya adalah LC dan kita substitute saja LC. So, jadi NI sama dengan HLC lah. Okay, then we proceed, kita tukar, terbalikkan HLC sama dengan NI untuk kita dapatkan H ini. H dalam bentuk uh, NI bagi dengan LC. H equals to ni, which is MMF. Ah, eh? NI, ni sebenarnya MMF dibahagikan dengan mean path of integration. Ah, eh? okay LC. Okay, panjang ataupun laluan ini, laluan ini. Maknanya MMF yang terhasil kat sini bahagi dengan path of the integration. Ah, so itu adalah H. Ah. Eh? Contohnya, kalau saya gunakan vacuum, maksudnya uh, H yang terhasil kat sini tanpa adanya uh, ni, core ni. Tak ada core ni. Ada, ada gelung ni saja. Kita letakkan dalam vacuum dan kita lalukan current. Apa yang berlaku? Semasa keadaan vacuum, of course, uh, kita dapat H lah. Okay, kita dapat H. Okey, apa kata bila kita menggunakan magnetic core, katalah uh, yang ni core ni diperbuat daripada iron ataupun besi. So bila kita uh, gelongkan ataupun kita windingkan sebahagian daripada besi ni, okey, dia akan menghasilkan H. Tapi, besi ni sebenarnya dia ada mu, dia ada magnetic permeability. Setiap material itu, uh, iron ada mu dia berapa mu dia, mu r dia, relative permeability. Nikel ada, uh, its uh, relative permeability. Eh. Kobalt ada dia punya relative permeability. So bila uh, melibatkan material yang ada relative permeability, okay. So bila ada material yang ada relative permeability, contohnya, uh, kalau tengok jadual ni ee uh, iron ni kat bawah sekali tengok iron punya relative permeability agak besar kan iron agak mempengaruhi lah penghasilan magnet that's why the best material so far we can use dalam transformer contohnya dengan dan cost efektifnya Okay kita menggunakan iron lah so iron dia punya relative permeability so when we talk about relative permeability of course we we are going to represent not h lah uh, h mungkin dalam vacuum boleh lah sebab dia tak ada apa-apa material, vacuum saja. Tapi bila kita balutkan pada iron contohnya, kita kena consider B. Okay? So B adalah mu H. Ha? B adalah mu H. Maknanya B bagi H adalah mu, which is dia punya kecerunan loop tu, uh, apa? slope tu kan. So B is mu H. Then we use this equation. Okay? We use this equation Uh, to further extend the, the equation lah. Uh, kita further extend the equation tadi. Uh, H sama dengan uh, H adalah ni bagi dengan LC kan. So, menggunakan ni, substitute saja H tu. Terima B adalah mu ni over LC lah. Okay. Mu ni over LC. Kalau kita nak relatekan dengan B lah. Uh, B punya equation. So, kita boleh uh, apa? manipulate lah equation itu untuk depends on the question being asked lah. Okay. So, satu lagi term yang penting kat sini. Uh, permeability kat sini, mu ini, dia perlu relatekan dengan relative permeability bagi material itu. Katalah uh, kita bercakap kena dengan material contohnya iron, kita kena menggunakan relative permeability iron lah. Mu naught ini adalah uh, dia punya vacuum ah vacuum so kita relative permeability maksudnya permeability bagi iron dibandingkan dengan vacuum okey katalah ni iron ni iron saya balutkan iron ni dengan wayar saya letakkan dalam vacuum okey dalam satu kotak Macamnya dalam vacuum lah dalam vacuum saya letak kat apa space ke kan okey iron dia ada relative permeability dia okey Okay. Untuk dapatkan permeability bagi ion ini, kita uh, compare okay. Uh, macam mana nak cakap? Ah? Relative permeability ni maksudnya, ion diletak dalam sebelah dengan vacuum. So, kita compare lah permeability bagi ion bahagi dengan permeability bagi vacuum. So, itu maksudnya mu R. Ah, contohnya besi ni. Ni besi, ion kan? Dia punya ni adalah mu. Okay. Dan sebelah dia sebab vacuum, mu not. So, mu r ni sebenarnya yang tadi, 200, 280 ni, dia adalah standard lah. Macam, dia nak, nak macam benchmark apa tu pun, kita panggil lah macam standard lah. Okay, kita nak standardize kan, kita menggunakan uh, ratio macam tu kan. Eh? Uh. That's why uh, ni adalah value-value yang hampir tepat lah. Dan kita boleh menggunakan uh, reference value ini untuk kita buat calculation untuk problem-problem berkaitan dengan transformer contohnya. Okay, so kita dah sampai ke mana dah? Sekejap, eh? saya nak, nak, nak pergi kepada slides ni. Okay, um, slides, right? So, slide ni, so, okay, slide ni dah explain, ini pun dah explain. Ini tadi eh, kita relatekan B, mu, H. Eh? B tu apa? B adalah uh, magnetic flux density. Ya. Eh? Dia berbanding dengan H, H magnetic field intensity. Yang ni baru masuk flux. ah eh? Baru masuk flux. Tadi medan. Dalam vacuum contohnya. kalau, eh? Kat luar. Okay. Flux. Flux ni apa? Flux ni adalah uh, seolah olah macam current lah. Kalau dalam electric circuit. Eh? Flux tu macam current. Dia, dia mengalir dalam dalam material tu. Dalam iron tu. Okay. Flux ini adalah Uh, flux lah <laughs> flux dalam yang mengalir dalam air dalam uh, measurement dia dalam weber per square meter ataupun tesla lah flux uh, simbol dia adalah phi kan so B adalah magnetic flux density mu is magnetic permeability of that particular material okay. H adalah magnetic field intensity so intensity is measured in ampere turns per meter okay ampere turns per meter. That is why H sama dengan Ni. H sama dengan Ni kan? N tu turns. Berapa turns? Ah? Ha? I tu current, ah? Ha? ampere. So, that's why ampere turns per meter. Okay. And then, ah, uh, yang ni tadilah. Okay, kalau saya dah explain eh. Ya. UR tu sebenarnya relatif bagi uh, permeability bagi besi contohnya bagi dengan bagi dengan uh, vacuum punya permeability, permeability ataupun free space punya permeability And then tadi equation ni pun kita dah jumpa dalam uh, handwriting lecture notes ni iaitu yang ni lah kita boleh relatekan B B mu H, H kita tahu Ni over LC, nak substitute Ni over LC, kita dapat B equals to mu Ni over LC. Okay. So, okay. So, so far kita dah dah discuss sehingga itulah, yang ni. B is mu Ni over LC. And then, now, uh, kita nak relatekan dengan cross-sectional area pula. Cross-sectional area. Of course lah kalau uh, uh, core itu sebenarnya dia mesti ada cross sectional area. Core itu bukanlah satu mesti adalah cross sectional area sebab kenapa area sebab uh, B itu menyebabkan flux ha? Huh? fine fine ya yeah. B menyebabkan flux ha? Huh? mengalir dalam besi ni dan flux ni akan merentasi satu cross sectional area seluruh besi ni lah okay that's why In this case, we need to consider the cross-sectional area. Okay. Uh, figure based explanation here. Flux ni yang hijau ni. Okay. Flux yang hijau akan merentasi satu rentas kerata rentas atau per cross sectional area A. Ini core yang eh? Purple tu adalah core lah. Dia empat segi kan macam tu. So, flux ni akan merentasi. Berapa banyak flux tu merentasi? Uh, itulah measurement bagi Kekuatan sesuatu magnet yang dihasilkan dalam besi ini, okay? So that flux is passing the cross-sectional area. How do we relate it? Okay? We can relate the flux, okay? Menggunakan area integration, ah, integration with respect to that area A, ah, B da, okay? Let's say B dengan A ni constant. A of course lah constant lah. Besi tu dia tak berubah bentuk apa semua kan. So, B, A ada constant. B juga constant. Katalah kita bagi B dalam 0.5 Tesla. 0.5 Tesla lah, kita ubah, tak ubah. So, B constant, A constant. Then, uh, we can just relate it as phi equals to BA. Lah. Okay. So, kita ada equation phi equals to BA. Then, kita tahu tadi B... B itu adalah mu ni over LC, so we substitute B uh, dalam uh, phi ni, okay, substitute B dalam equation phi ni, Then, kita dapat phi adalah mu ni over LC, which is this is B times A, okay, so mu ni A over LC lah, uh, itu semua uh, berkenaan dengan magnetic field, okay, itu semua berkenaan dengan magnetic field. Okay. Macam mana kita nak tahu equation-equation equation itu macam mana kita relatekan ha? uh, kita perlu merujuk kepada gambar rajah ni lah. Simple uh, magnetic core ni. Okay. Term-term uh, seperti flux uh, magnetic field intensity, magnetic flux density, cross-sectional area, mean path okay. LC tu lah. Ha? Current, number of turns ha? semua value-value uh, kita perlu tahu lah macam uh, bila kita nak menjawab pada soalan-soalan berkaitan dengan ni kita kena tahulah okay? itu mewakili apa komponen-komponen uh, mu, and i, a, l, c ni kita tahu lah uh, kita boleh manipulate that equation to answer any question given to us ok oh, ada soalan kat sini eh Uh, apakah faktor yang influence uh, total flux flowing at a ferromagnetic core okay, kita tunjuk kepada uh, equation ni lah faktor itu adalah bergantung kepada mu bergantung kepada number of turns bergantung kepada current yang kita bagi kat dia bergantung kepada cross sectional area okay? bergantung kepada mean path uh. yang lain semua berkadar terus kecuali mean path lagi jauh lagi panjang laluan itu lagi kuranglah lah flux kan Ha, kalau ikutkan equation ni, berkata songsang dengan LC kan. Yang lain berkata terus, mu, n, i a ni, semua berkata terus ni. Maksudnya, flag ni akan bertambah sekiranya mu bertambah, n bertambah, i bertambah ataupun a bertambah. Tapi, kalau LC bertambah, flag ni akan berkurang lah. Okay, now I'm going to talk about the magnetic field. Okay, magnetic field ni apa? Kita nak menggunakan analogi kat sini ya, magnetic circuit ni. Uh, apabila kita berkaca, bercakap berkenaan dengan electric circuit, semua kita tahu kan. Seperti yang sebelah kiri ni adalah electric circuit. So biasanya dalam electric circuit kita sambungkan satu potential, voltage potential, okey, voltan dan apabila uh, across this voltage saya sambungkan resistor R ini. Bila sambung je resistor dan turn on switch contohnya, bila ada close loop, close line ataupun uh, close circuit like this, current akan mengalir. Okay, current akan mengalir dalam line ni, dalam wire ni, kembali kembali ke volt apa potensial ataupun uh, source itu. Okay, so jadi kat sini, kita relatekan VIR V equals to IR menggunakan electric circuit. Dan kita boleh menggunakan analogi untuk uh, magnetic circuit ini untuk kita describe uh, the behavior of uh, magnetic. Menggunakan magnetic circuit lah yang sebelah B ini. Ini adalah magnetic circuit representation that consists of F ni apa? F ni adalah mmf magnetomotive force. Kalau electrical ni V ni adalah EMF ataupun Electromotive Force. Okey, beza macam tu eh. MMF, EMF. Ha, sebenarnya voltage je lah. EMF tu voltage sebenarnya. Uh, MMF ni sebenarnya F. Ha. Okey, tapi kita panggil MMF lah. MMF is equals to n times i. Maknanya number of turns didarab dengan magnitude of the current. Okey. So, MMF seolah-olah macam voltan lah. Ha? Kita apply MMF ini dan R ini sebenarnya reluctance. Ha, reluctance lah. Ha? Ha, mana ada term reluctance? Ha? Reluctance lah ha? R. Ha? Ha, dia simbol macam R ha, untuk resistor juga. Tapi lebih kurang lah ha, ha, dia macam simbol pelik sikit macam tu kan. So, R ini dah reluctance. So, bila kita ada reluctance... Okey, reluctance ni sebenarnya uh, dia punya resistivity, ya, uh, resistant kepada uh, magnetic core, ferromagnetic core tu. Itu dia panggil reluctance. Uh. So, ni reluctance dan uh, menyebabkan flux akan mengalir dalam core itu melalui reluctance itu dan kembali kepada MMF. Okey, itu konsep. MMF analogous to voltage. Flux is analogous to current. Reluctance is analogous to resistor in the magnetic circuit. So, bila kita menggunakan uh, sim, apa nama ni, equation ni, I equals to V bahagi dengan R, sama juga. Ha? Ah, yang ni, bila ada masing-masing analogous, phi ah, sama dengan F bagi R lah. Okay? So, itu konsep bagi magnetic circuit reluctance ni tadi sebenarnya bergantung kepada contohnya kalau core tu dia ada gap eh ada air gap okay, itu akan menyebabkan reluctance dia bertambah dengan banyak disebabkan laluan dia tu macam tersekat laluan flux tu tersekat okay, bila ada air gap air gap ni biasa sebab dalam motor sebenarnya dalam motor Contoh contohnya dalam motor kalau kita menggunakan motor ni Okay, contohnya motor ni kan ada gelong-gelong lah, wire lah. Ha, uh, ni kita bercakap berkenaan dengan transformer kan. Transformer pun ada. Uh, tapi nak boleh faham gunakan ni lah. Apabila kita menggunakan magnetic circuit, uh, dalam motor ni, ni stator. Ni stator. Yang ada shaft ni adalah rotor dalam ni lah. Ni rotor. So, basically motor tu kita kita masukkan rotor tu dalam uh, stator. Okay. Antara stator dengan rotor kat dalam tu Ada gap Ada air gap Kalau tak Kalau dia bersentuhan Of course dia takkan berpusing lah kan uh, Itu maksudnya Bila uh, uh, kita fikir R ni apa? Apa-apa penyebab dia? Contohnya air gap lah Air gap Lepas uh, tu kita, uh, kita minimiskan air gap Dia akan memberi kesan yang, yang uh, Lebih efisien lah motor itu Okay, and then again uh, more about uh, magnetic flux, kita menggunakan analogi ni lah, V equals to IR sama juga dengan analogi MMF equals to phi r uh, flux times reluctance. Okay, uh, dalam handwriting notes sini juga, saya tunjukkan kat sini ya, magnetic circuit, kita menggunakan analogi lah, electric magnetic. Dan uh, Okay uh, ah, Ni Current V I V over R Phi F over R So Okay uh, ah, kat situ Dan pengaliran flux ini sebenarnya uh, Kita menggunakan right hand curl ah, Right hand curl Maksudnya uh, Ini adalah laluan current dan akan menghasilkan flux ke arah atas. Okey, kita menggunakan right rule untuk tentukan uh direction of the current flowing. Contohnya dalam gambar rajah ni, current masuk ke depan eh. Kalau masuk ke depan tu kita boleh imaginkan bila kita menggunakan right hand rule, ibu jari kita menunjukkan ke arah atas. Okay, so current moving uh clockwise direction in this case. Okay, Ha uh, inilah tadi right hand rule kan? Eh? macam mana kita nak tentukan the direction of the uh, flux, the resulting flux huh? Ha? because of the wire that we want ataupun kita balutkan, lilitkan pada ferromagnetic coil. R adalah reluctance lah yang cerita kat sini. R adalah reluctance. Dan sifat-sifat reluctance ni sama juga dengan sifat-sifat resistance. Uh, apabila kita nak menggunakan formula untuk calculate uh, R in series or in parallel itu sebenarnya kita menggunakan konsep yang sama dengan uh, resistance. Eh. Dan uh, unit bagi reluctance adalah amputance per weber. Uh, amputance per weber. Ini adalah kaedah uh, apabila kita menggunakan equation untuk calculate equivalent re uh, reluctance menggunakan uh, multiple... Uh, Uh, reluctances in series. Ha? Reluctance yang pertama, kedua, ketiga bila diletakkan secara series, kita bolehkan menggunakan formula ni. Ha. Sama dengan series resistor lah. Dia punya konsep. Kalau dalam keadaan parallel, okay, we can use this equation which is analog analogous to the equation of uh, resistance in parallel juga. Okay. And then, kita boleh further extend ah di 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 definition of reluctance itu in terms of permeance ah permeance tu apa okey p adalah simbol bagi apa ataupun uh, variable bagi permeance ah permeance tu adalah dia macam conductance ah dalam electric circuit ah conductance ke keupayaan ah, wayar itu mengalirkan elektrik ah. Better conductance akan um, lebih bagus pengaliran uh, current ataupun elektrik. Okay. Permians is 1 over R. Okay. Permians resistor. Uh, reluctance ni penghalang. Lah. Penghalang. Permians is keboleh. Uh, berlawanan lah. Okay. Dia lagi bagus lah. Pengaliran dia. So, permians is inverse of the reluctance. And then, we can further uh, relate uh, equation 5 equals to F over R. Okay. Kita dapatkan F as a function of F dot 1 over R. Maksudnya ini adalah permianslah, lah. Jadi Fp lah. Phi equals to Fp. Then uh, tadi ni dalam uh, magnetic field tadi. Phi adalah mu Ni A over LC. Then kita rearrange equation ni. Letak Ni kat depan. Mu A over LC. Uh, Ni ni adalah MMF kan? F. Okey. Dalam magnetic circle ni, Ni ni adalah F. Okey. So, kita ganti dengan F. Then, uh, kat sini kita boleh, apa, uh, tahulah apa itu. Permians ni bukan sahaja satu 1 over R. Tapi juga, permians adalah mu A over LC. And then, R ni adalah LC over mu A. Kita mana pilih aja equation ni lah bergantung kepada soalan-soalan yang diberikan lah. Okay. So, uh, selain daripada itu, okay. Okay, ini sama saja dalam handwriting lecture notes ini. You boleh uh, tengoklah nanti ya. Macam mana saya... Ini nak lagi faham boleh tengok lah kat sini ya. Hanya kita relatekan lah semua tu. Question-question ni. Okay, seterusnya adalah... Uh, Uh, magnetic circuit approach ni sebenarnya dia sebenarnya based pada assumption lah. Kita nak katakan magnetic circuit itu tepat. Tak lah. Eh? Uh, bergantung kepada assumption. In this case lah, uh, dia punya accuracy tu kita boleh katakan dalam 5% kepada real answer. Okay, 5%. Kepada uh, real answer. Okay. So, error je mungkin dalam 5% sahaja. Maksudnya, uh, kita we made some assumption lah kita nak present in such that uh, where the, the that that magnetic circuit is analogous to the uh, electric circuit tadi lah kan so uh, apa yang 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 influence ah di di when we do the calculation using the concept or assumption based on the magnetic circuit okay apa yang mempengaruhi ini sebenarnya ah okay there are some uh, possible uh, some possible reasons of inaccuracy eh, and eh? reason Okay, pertama berkenaan dengan leakage flux lah. leakage flux tu apa uh, kebocoran flux lah contohnya dalam kes ni kalau ada leakage flux ah tak semua flux ni dia dia dalam uh, core ni saja tapi ada yang terkeluar macam ni terkeluar eh, kat sini ya. Eh. So, bergantung kepada leakage flux. lah. Dan juga corners, corners ni maksudnya penjuru yang mana kita assume pass tu dia macam dia tak 90 degree uh, turns kan? Dia macam, pass tu macam apa nama? Dia macam, ada corners tu lah. Corners tu sebenarnya dalam actual uh, construction of the core of the transformer, dia mesti ada corners dan eh? sharp turns itu tetapi kita assume uh, corners itu kita make assumption that uh, corners uh, is something like this lah. Uh, corners tu macam turns yang sungguh sikit ya. Eh. Okay, corners dan seterusnya yang ketiga adalah non-linearity of the mu ataupun magnetic permeability. Bila kita plot B versus H ya, eh, bila kita increasekan uh, mu ni sebenarnya ratio bagi B dengan H, maknanya dia punya slope lah. Okay. Mu tu akan bertambah. Okay. Dan apabila sampai satu point, dia sebenarnya dia tak bertambah. Maksudnya, bila kita increasekan intensity ni, uh, B, flux density akan increase. Tetapi pada satu tahap saja dia akan saturated. Eh. Kat sini dia akan saturated meaning that it is no longer linear dia tak linear lagi lah kat sini dia dah jadi non-linear itu kesan-kesannya apabila kita uh, ber, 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 berbincang berkenaan dengan losses lah losses in the ferromagnetic core ataupun uh, losses in the devices ah uh, transformer ke motor ke uh, mesti kita bincang berkenaan dengan loss okay apa menyebabkan membuatkan efisiensi tu uh, tidak 100% lah. dia tidak perfect disebabkan oleh benda-benda macam ni lah Okey, salah satunya adalah non-linearity of the magnetic permeability. Yang keempat adalah fringing effect. Fringing tu apa? Uh, fringing tu apabila dia, dia, dia ada gap macam ni. Okey, ada gap. Uh, flat lines itu, flat lines tu tak tak straight ya kat tepi-tepi dia. Dia akan macam melengkung. Okey. okey, dia akan melengkung lah, macam fringing. Ah, contoh di sini yang dalam pada buku teks lah, ah, macam ni flux itu straight kat tengah bila kat tepi jadi disebabkan gap ini dia akan ada fringing effects eh? ya okay, tutorial ni semua ada dalam uh, saya upload dah dalam YouTube channel you can go through all of this tutorial one by one okey uh, follow the YouTube channel video untuk uh, cuba menjawab ah, untuk cuba faham berkenaan dengan macam mana kita nak solve the problem ah, uh, untuk tutorial 1.1, 1.2 semua ada kat sana boleh rujuk dan pengiraan yang ni pun ada semua dan nota-nota saya bagi semua boleh buat self study lah berkenaan tutorial ini. Untuk next uh, meeting, I'm going to talk about this lah. Magnetic behavior of ferromagnetic material. Okay, uh, ni ada explanation uh, detail lagi lah berkenaan dengan uh, ferromagnetic material tadi. Okay, tadi kita tahu contohnya ferromagnetic material, iron, nickel, cobalt. Eh, iron is the best ferromagnetic material that is used, mostly used for motor, uh, generator or transformer kan. Dan sini kita akan discuss lebih detail lah, lebih detail dalam next uh, video. Saya akan upload kemudian lah. Eh. So, for this topic, I will end up this uh, session up to this time. Okay, so that's all from me. Thank you so much. And bye bye.